10 pagi. Boleh saya cakap dengan tuan, sabi ini. Okey, baiklah tuan, saya daripada WC Sofi untuk delivery hari ini. Kami first tengok Facebook, lepas tu yang keduanya adalah kami pergi ke kedai dia sendirilah. Melalui Facebook tu kita tengok apa yang ni. Lepas tu ada juga kawan yang memperkenalkan pada kami lah. So jadi di samping tu bila dah kita dapat good feedback daripada kawan, kami pergi melawat ke tempat tersebut lah. First impression daripada kita bila masuk kedai tu, memang kedai tu besar lah. Memang betul-betul lah dalam produk-produk kat situ adalah berkaitan dengan Chesterfield. Kami adalah peminat Chesterfield, so jadi memang cocok dengan kami lah. Kami meminati dan memang kena dengan cita rasa kami lah. Dan kedai Royal Chesterfield ni dia mempunyai banyak pilihan daripada segi kain, warna. So masa pergi kedai tu memang kebetulan rezeki kami Encik Roy ada di situ. Jadi kami minta pandangan dia lah. Dan memang untuk decide colour ni memang 2-3 kali kami pergi sana dan memang bincang dengan dia, dan dia memang bagi full support lah, bagi banyak pilihan. Dia tak pernah datang rumah. Dia minta gambar. So dia tanyalah macam mana keadaan rumah, saiz rumah, lepas tu apa warna, dinding dan sebagainya. Daripada situlah lepas saya bawa gambar dan semuanya, bila kita berbincang, dia beri pilihan, dia bagi nasihat. Warna ni sesuai, tekstur kain ni sesuai untuk rumah dan sebagainya lah. Okey, kita order sebulan memang yang lepas. Sebulan. Memang dia betul, janji tepat-tepat sebulan. Dia janji sebulan, memang sebulan. Memang tak ada delay. Dan masa mereka turunkan barang semua tu memang walaupun dalam plastik lagi, memang rasa teruja lah, nampak macam cantik sangat. Terkejut jugalah dengan hasil produk dia lah. Walaupun tak nampak lagi, tak buka karung plastik. Betul-betul. Memang dia puas hatilah. Kita dah memang sebab bila kita tahu kita beli dengan orang yang pakar, so jadi bagi saya kita tahu bahawa end product tu adalah satu yang memuaskan. Perkhidmatan yang diberikan oleh Royal Chesterfield adalah yang terbaik lah. Daripada segi harga, daripada segi layanan. Jika kami ada masalah, jika kami tak faham, macam mereka selalu tanya dengan saya lah, okay, betul ke, confirm ke, nak warna begini, kain yang begini. So jadi saya rasa inilah yang menyebabkan kami memilih untuk membeli barangan daripada Royal Chesterfield. Memang tak sangka lah macam very proper kan dia, cara dia sarung, cara dia angkat semua tu, and then siap sanitize. Yeah. Kan memang proper lah dia punya cara perhatian tu. Kami tak pernah lah terfikir bahawa mereka mengikuti SOP yang telah ditentukan oleh MKN dan sebagainya. Kami duk ingat mereka hantar barang macam biasa sajalah. Tengok cara, kita boleh tengok lah tadi macam mana cara diorang buka kain pembalut ataupun plastik pembalut tersebut. Saya rasa sangat profesional lah. And then sebenarnya bagi kami lah, tuan rumah kita tak sibuk apa-apa pun, kita duduk kita tengok saja. Daripada Cik Roy sendiri, macam dia datang tadi, dia yang dia tanya pendapat saya macam mana susun atur begini dan bagaimana. Dia bagi some idea lah, some tips lah. So jadi saya rasa bukan saya beli barang saja, sebenarnya saya juga beli kepakaran daripada segi interior designer dia jugalah. Dan benda tu dia tak charge kami apa-apalah. So jadi that's one thing lah about Royal Chesterfield itu. Maksudnya dia produk yang berkualiti. Sampai tu dia beri kita perkhidmatan lah, daripada pergi perkhidmatan susun atur, pemilihan dan sebagainya. Dia tidak lokek ilmu. Bukan saya je seorang yang beli, kami adik-beradik beli dengan Royal Chesterfield lah. Dan saya suggest kepada orang-orang lain juga lah yang berminat untuk membeli barangan produk, maksudnya Chesterfield ni, bolehlah berkunjung ke kedai Royal Chesterfield.